Halo. Hai, assalamualaikum. Selamat petang. Anda bersama dengan saya Farah Fozana. Pastinya hari ini hari Rabu. Cek jam berapa dah? Pukul 6. Hey, apa khabar hari ini? Pastinya kita akan bersama dengan wanita yang cantik. Kita akan bersama dengan seorang artis yang membuatkan semua rasa Malaysia bangga dengan kehadiran artis ini. Of course, kita ada Alina Murang in the house. Okay guys, come on, tekan love. Terima kasih. Hai Abang Zul, apa khabar? Hai, terima kasih. Hai Ain, apa khabar? Ramai yang tengah menonton sekarang ni. Kalau boleh korang kat bawah tu ada butang macam tiga segi tu kan? Tekan love banyak-banyak. Dan kita ada Baskers kita pada hari ini juga. Sambil-sambil kita bersama dengan Alina Murang of our as our main artist, kita juga ada penghibur, entertainer of the evening. Tu dia. Hello, hari ini bersempena dengan semangat Hari Kebangsaan Malaysia Prihatin. Kita ada Kimi in the house. Kimi akan muncul sebentar sahaja lagi. Dan saya tahu hari ini boleh panggil saya Tun Teja. I just love. Kenapa lama aku tak bagi nama Tun Teja kan? Tapi tak apa. Again, hari ini anda sedang menonton Artis Masuk Bilik. Selalunya Artis Masuk Bilik kita buat hari Rabu 9 malam. Tetapi untuk sepanjang bulan Ogos ini, kita tukar sedikit waktu. Kita bagi chance sedikit dekat anda waktu malam. Kita peluang kepada anda yang lain untuk berhibur, bersantai bersama dengan saya. Oh, ramai yang berminat dengan tengkolok saya ya, nampaknya. Hari saya pakai baju kurta. Okay, dan saya disulamkan dengan tengkolok yang saya beli dekat dekat one of the event. Tapi for Melaka. Okay, ada nampak Alina Murang dah request. Okay, sabar Alina. Sabar. Sebab ramai yang excited. But saya perlu kongsikan kepada anda semua dahulu. Kita tutup dulu sebab saya nak beritahu kepada anda semua yang mana hari ini. Okay, hari ini kita ada Rio Fau-Fau, artis masuk pilih extra. Jeng. Tu dia. Ada lagu lah. Artis masuk bilik. Alamak. Okay, kalau anda suka, boleh tekan love. Itu dia daripada Cikgu Azrin Azhar. Sebut pasal Cikgu Azrin Azhar tu, bukan apa. Sebenarnya saya nak ingatkan yang mana kita ada vokal laut. Guys, setiap hari Jumaat kita ada vokal laut. Kelas vokal laut ni yang diajar oleh Cikgu Azrin, yang memang orang kata yang professional. Dan mereka ada 4 student yang pelbagai latar belakang. Tini, ibu, kita ada Shazni, seorang stewardess, Faiz, seorang gamers. Dan kita ada Mazlin, seorang wanita yang berangan pada menyanyi. Dirasa. Okay, dan nak beritahu setiap hari Jumaat 9 malam korang kena tengok. Sebabnya juga, In case korang terlepas, check this out. Jadi jom kita lihat video tu setelah saya edit sehabis baik. Apa yang berlaku? Boom, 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 boom. Boom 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 boom. Oh, pening kepala. Tak tahu apa yang jadi. Bayangkan diorang masuk kelas setiap minggu bersama Cikgu Azrin tu. Cikgu Azrin dah sedap dah. Tapi masalahnya, yang murid-murid 4 orang tu tak tahu boleh nyanyi ke tak. So korang kena bersama dengan Vokal Laut hari Jumaat di Facebook. Aku dah macam Katilian. Buat itu je eh. Okay. So, again, hari ini adakah anda semua telah bersedia? Oh my god. First of all, saya nak beritahu kepada korang semua, cantik tak? Cantik kan? Korang tak tahu tau betapa I nervous and excited je kawan-kawan. Sebab itulah hari ini, sempena dengan Hari Kemerdekaan 31 Ogos nanti, Hari Kebangsaan. Korang dah kibar bendera belum dekat rumah masing-masing, kat bilik?
hantar bendera, hantar bendera, hantar bendera sekarang. Hantar bendera, come on. Walau apa pun yang berlaku kat dalam Malaysia ni, berhenti, tak berhenti, ganti, tak ganti, siapa ke, apa ke, kita tetap kena raikan Hari Malaysia. Ah, there you go. Syikir Latif, kenapa tak kibarkan lagi bendera? Kibarkan bendera sekarang. And of course, we have Alina Murang. This is Sky Song. Korang kena dapatkan album. Oh my god, kita nak beritahu lah. Kita nak beritahu lah. Okay, okay, tak apa. Enough for belagak. Not only that, saya nak tunjukkan dulu. Okay, sebelum kita nak panggil artis, artis dah bersiap sedia dah ni. Guys, bukan calang-calang orang ya, kawan-kawan. Bukan calang-calang orang. I know right. World Music Festival, okay, official selection. I know, not only that, saya tunjuk lagi. Weh cantik, weh Global Music Award, guys. Come on, okay, hello, jangan main-main, alright. Bukan calang-calang tetamu kita pada hari ini. Nervous kita. There you go. Warrior Spirit, memang one of my favourite actually. Ada dekat sini, saya bagi sikit lah. Saya terlalu bagi banyak-banyak sebab nanti bos marah. Tuan lagu marah. Dia punya music ni memang best. Okay, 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 cukup, cukup, cukup. Tak boleh banyak-banyak, tak boleh banyak-banyak, tak boleh banyak-banyak. Okay, okay, okay. And then, last kali kita tengok, korang relax. Dia orang dah relax. Kau boleh tak relax, Fafa? Okay, I relax. Gentlemen, shall not waste any more time. Weh, macam nak lawan lah. Macam nak lawan dalam boxing ring. Kita nak bersama dengan Alina Murang. Boleh tak bila Alina Murang masuk je, bila Kimi masuk je, sebab kita ada our baskets of the day. Oh my god, Alina. Hi, Papa. Hey, Alina. Alina Murang in the house. Excited. Woohoo. Oh, tak nampak tanjaan. Oh my god, ramai yang excited tu dia. Kita masih lagi menanti Kimi juga, sebab Kimi is our performer of the day. Alina Murang, Dr. Norzizi Zulkifli, one of our best performer on stage, dekat atas pentas teater. Dia pelakon hebat. Dia peminat you, Alina. Oh ya kan? Okay, saya tak minta krim salam. Kalau saya minta krim duit, krim kek, coklat, dia pandai buat coklat. Oh, ya kan? Sedap. How are you, Alina? Sihat? I'm okay, sihat saja. Tinggal di rumah saja. How are you? Cantik. How am I? Sihat. Boleh tak how am I cantik? Tanya how am I, aku cakap aku cantik. Pak, I pun excited and nervous untuk IG live ni sebab tak pernah jumpa dengan Farah pun. Ya, itulah kawan-kawan. I sejujurnya saya tak pernah jumpa. Tapi bila peminat kan, bila peminat dia akan cari no matter what. Saya nak bagi tahu, saya DM macam buat, macam biasalah. Farah kadang memang muka tak malu tau, Alina. Macam I buat kat you, yang I DM you tu. Hi Alina, this is Farah. Sudi tak nak muncul dekat bilik I? Macam tu lah kan. Kali Alina jawab. Memanglah jawab. Actually sebenarnya, when you message me, bila I baca kan, I was like, oh my gosh, it's Kak Farah message me. Of course, you can disturb me anytime. Alamak, betul lah. Ada orang tanya, kenapa I tak pakai kaftan Borneo hari ni? Sebab kita tahu Alina akan muncul dengan all the Borneo side. So, I nak balancekan kita punya live hari ni sepenuhnya dengan Malaysian Day nanti. Not to worry. Kita tetap ni. Yang penting sekarang ni, kawan-kawan, kat rumah tu dah kibarkan bendera belum? Okay? Sebab kita ada Hari Malaysia, Hari Kebangsaan, 31 Ogos. Sebab saya takut terlupa, Alina. Takut ramai yang terlupa. Ramai yang apa? Yang lupa? Sebab you know, COVID like cover the whole thing, you see. Ya, taklah. I think masih ada ramai orang yang ingat. Alina dah vaksin dah?
Dah ambil vaksin dos kedua bila? 10 hari sudah. Alhamdulillah. Guys, itulah dia. Again, korang jangan lupa tau follow Alina Murang. Dia adalah Hi Kimi. Ingat kan tak nak muncul. Kita susah hati tau sebab mana performer kita petang-petang ni. Okay, in case anda baru first time bersama dengan kami, setiap hari Rabu, we have artis masuk bilik. Usually, we ask all the celebrity macam Alina, kita akan ajak Kimi datang ke studio lah dekat rumah, dekat TTDI. Tapi dengan keadaan, you know, PKP, MCO, fasa 1, fasa 2, fasa 3, untunglah orang Sarawak. Lepas tu, jalan-jalan. Lepas tu dengan keadaan macam ni, not to worry. Life has to have to go on, move on. Kita buat digital, kita buat extra. So kita ada Kimi. Hi Kimi. Hi Kimi. Hi. Hi Alina. Hi Kak. Daddy Kimi. Alamak, dia panggil aku kakak. Baru ada ngorak dia Alina. He called me kakak already. Okay, Kimi. Kimi sihat, Kimi? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Tadi bangun tidur je. Bukan, tak. Saya tadi tunggu request, waktu dia tak masuk. Dia macam okay. Tak boleh, apsal tak? Faham. Kak, sihat dah? Sihatlah. Nanti kena salam kat isteri, ya? InsyaAllah. Okay, dah kahwin. Okay, bye. Alright. Alina? You have to get used to me, okay? Aina memang suka kacau orang. Kacau Alina. Fafo ni ganas. Okay, sebelum kita nak borak dengan Alina Murang, guys, please give love to Kimi sebab Kimi akan perform. So, lepas ni habis je pandemic, habis je buka semua fasa 2, fasa 3. If you guys want to call all our buskers, all our performer, please contact Kimi Shahar, okay? Are you ready, Kimi? Yes. Ready dah. Opening dah, they're ready. Jom, kita layar dulu lagu daripada Kimi, Alina. Lepas tu baru kita borak-borak dengan Alina. Go, Kimi. Yeay. Setia. Demi negara yang tercinta, dicurahkan bakti penuh setia. Demi raja yang disanjung tinggi, kesetiaan tak berbelah bagi. Kepada pemimpin, kepada rakyat, hikmat diberi penuh taat. Sama bekerja, sama berusaha, setia berhikmat untuk semua, rela berkorban apa saja. Amanah bangsa tetap dijaga. Kami berikat penuh setia untuk agama, bangsa, dan negara. Nice. The love from Malaysia, guys. Come on, tekan love for Kimi. And thank you yang keluar-keluarkan bendera Malaysia tu. Okay, Kimi, I akan bagi you chance another lepas ni. Kimi, nyanyi je satu apa-apa lagu. Okay. Yang menonjolkan identiti Kimi. Ambil kau. Yeah. Okay. Kejap lagi, I'll see you guys balik, okay? Okay. There you go. Terima kasih, Kimi, guys. Tekan love for Kimi. Wow, love, lagu setia. Selalu kita dengar bila nak habis program ataupun habis TV tu, kita dengar lagu setia demi negara. Okay, back to Alina. Lama saya dengar lagu tu. Kan? Yeah, best. Actually, cantik lagu tu.
Love, love, love. Bukan apa sajalah. Actually, I request tu. Tapi at the same time, kita pun nak tunjukkan juga bakat-bakat yang ada. Tapi yeah, macam Alina Mura ni tak payah tunjukkan sangat lah. Sebab macam bakat dia macam luar biasa. You're like all extraordinary people lah dia. Tidaklah. Macam I dah team kan. So everybody makes me nampak macam tu. Tapi actually it's a lot of people yang berbakat. There you go. Oh, be humble. Masya Allah. Okay, first of all, again, congratulations. Tadi ada tunjukkan. I don't know whether you saw or not. Tadi ada tunjukkan dah gambar-gambar dan orang kata kejayaan luar biasa. Dengan keadaan pandemik ini pun, you know, you still produce song, you still make people happy, still make people love and rindu Malaysia and won. Yeah. I know. I want to thank my mom, my dad, yeah. Please. Guys, I memang bersyukur lah sebab tak sangka pun nak, apa ni, nak buat album, nak buat music video and, you know, get the awards macam tu. So, memang tak sangka. Kita buat saja, kita bikin saja. Okay, tapi yang menang tu, yang baru-baru ni, yang best music video tu, Rome International Movie Award. Okay, I sajalah ya kawan-kawan. I nak banggakan kawan baru. Cik, terus claim kawan aku, okay? Jangan main, eh? Alina, kalau I jumpa orang, I akan cakap, eh, Alina tu kawan I. Terus mengaku, please. Ya. As long as I pun boleh buat yang sama lah. On! My sis. Okay, Best Music Video, Rome International Movie Awards 2021. International Music Video Awards, Best Asia Pacific Music Video 2021. Wow. Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak, pengiktirafan khas. There you go. Tekan love. Setiap kali saya cakap je, korang tekan love, okay? Independent Music Award. There you go. Apa lagi? Swap Miri Mayor Award, Prestige Under 40 Award. Eh, banyaklah awak. Yeah, I'm so shy macam. Saya macam happy. Okay, you know what? That's what people see, right? Okay. This is the best part. That what people see. That what people been talking. That what people keep on like and share dekat social media. Tapi, why not today we share the journey before you get all the awards tu kan? Because, just to let you guys know, ya, Alina ni pemalu orangnya. Dia kalau boleh nak main muzik je, dia tak nak nyanyi. You memang start singing on 2016, right? Why don't you share with us? I memang main sape. And sebelum itu, I main gitar, I main saxophone. So sape, gitar, saxophone sejak I kecil lagi lah. Sejak primary school. So I kira memang instrumentalist. Last time I ada pun like girl band, we had rock band, I main dalam orchestra semua. Tapi I'm not the front woman, I bukan penyanyi. Masa tu pun bila nak berlagu pun I macam I was very shy. Tapi tahun 2016 I got solo shows dekat KL untuk main sape. So I main sape tapi I rasa macam sikit bosan lah untuk audience. Kalau dengar sape saja, so I nak cubalah, just try to sing. So yalah, sejak 2016, I menyanyi. If you don't mind that first performance dekat on stage 2016 tu kan, 2016 tu, perform sape biasa, tapi perform sape and nyanyi tu kat mana? Tak ingat lah. Mungkin dekat The B. Masa tu The B. Ingat tak The B? Montiara? Bukan. Ada dekat Jaya One. And dekat Papi PJ. Kan. Mereka buat open mic. Dekat PJ. Mereka buat open mic kan. So masa tu I bawa gitar. I buat macam singer-songwriter. Acoustic. And then satu lagu. I pegang sape. And then I berlagu. Berlagu tu orang Sarawak cakap kan. Ya, yeah, betul. Belagu tu maksudnya menyanyi. Menyanyi. And dari sana, I cuba menyanyi lebih banyak kali lah. Bagus kan. At least itu orang kata that's a starting point. Everyone need to have that starting point. Sebab kalau tak cuba, kita tak tahu. This is the best example yang macam
I've been doing it. Main sape dah selalu daripada sekolah rendah, tapi kali ini sape and belagu. Aduh. Okay. Saya suka bila ramai kawan-kawan kita kat sini. Ada siap lagi bagi tahu ni. Miri Sarawak, check. Hadir. Oh, macam-macam urut kan. Dia macam check-in oh, macam tu. Yeah. Belagu in Sarawak Hami. Kata Hafiz Morshidi. Bermaksud menyanyi. Terima kasih Hafiz. Kawan kita dari Indonesia, Christopher's Dandy. There you go. Guys, please listen to Sky Song by Alina Murang kata Umal Akmar. Ramai, ramai. Terima kasih. I've bought the physical album. Thank you. Ya, yeah, ramai yang tak ada CD player sekarang kan? Kak Farah ada? I ada cover dia saja sebab CD player dalam kereta. Yeah. Dalam kereta. Bagi saya pun CD player dalam kereta. Yeah. But this is the beauty part. Okay guys, but I'm sure we can get this online, right? Yeah. Ada dekat Spotify and Apple Music semua macam tu. Best. Itulah seronoknya. Okay, so Alina dah share dah. Daripada awal, Alina mula-mula main gitar, saxophone. And then, macam beza je. Saxophone, gitar. Apa lagi alat muzik yang you boleh main? Itu saja. Yeah, ada dulu I cuba main piano tapi I quit. Piano memang susah lah. Tu saja, saxophone, guitar, and sape. Cukup. You play drums? No. I have the collection of the drumstick. I'm looking for a drummer, che. I always dream to play a drum. Okay, kawan-kawan, saya nak beritahu satu benda. Kat belakang ni, saya ada collection of, saya tak tahu korang nampak ke tak, collection of drumstick, Alina. I beli saja sebab I tell myself one day I will learn. Tapi so macam tak. Tapi sikit-sikit je macam sebab dulu macam kat sekolah brass band tu macam biasalah. Sebab dulu I drum major, lepas tu I main drum. Oh. macam tu boleh lah. Kan? Tapi berangan dulu. Apatah lagi nak main sape. Ayolah, nak belajar sape. Tu, I dah buka YouTube tutorial. Saya susah ya. next time bila MCO dah habis, I can give you one lesson. Oh, talking about lesson, guys, saja nak bagi tahu lah. Alina actually ada kelas juga kan? You masuk kelas ke ataupun you adakan kelas ataupun you untuk ajar orang? Can you share that part? I ada kelas. Dulu sebelum MCO, I buat kelas dekat studio. Tapi sekarang I buat kelas on Zoom saja, tapi I only take my old students sebab mereka mesti ada sape and then I mesti macam sudah biasa dengan cara mereka belajar sebab I mengajar tak pakai note, tak pakai sebarang apa ni like kertas or anything written, macam bagi tahu saja. Macam rock lah, kita belajar rock lah kan. Macam rock and roll. Yeah. You want to learn, you want to learn from me? Learn from my experience. Nak, tak nak, blah. Macam tu. Oh, gitu kan. Contoh. No. Itu I cakap. Alina tak cakap nanti. Alina very soft-spoken, sweet, compared to ni. Oh my god, kejap kawan-kawan. Benjamin Egypt. Alina CD available online dekat Tandang _ store. Betul. Thank you, Benjamin. Robbie Rachel. Alina Murang Sarawakian Queen. Okay, Alina. Alina, you want to share with me, kawan-kawan juga yang lain, orang kata kenangan masa sekolah rendah, sekolah menengah, zaman sekolah lah kiranya. Yeah. Alina, sekolah semua dekat Sarawak kan? Yeah, semua dekat Sarawak. Sekolah rendah, sekolah menengah dekat Kuching. Sekolah rendah apa? Sekolah rendah apa? Nama sekolah rendah? Uh-huh. SK Lodge. SK Lodge, okay? Sekolah menengah? Sekolah menengah pun sama. Sekolah menengah Lodge. Macam tu saja. Dari kindergarten sampai ke form 5. Yeah. Jadi, bila I kecil, I berangan-angan jadi vet. Sebab I memang suka kucing.
I love cats so much. Masa I kecil tu, I ada 12 ekor kucing. Jadi, I nak jadi vet. Selepas itu, I nak jadi arkitek sebab I suka melukis. Tapi, yeah, tapi my mom said it's very hard for women to become architects. Jadi, I nak fikir lagi lah. Selepas itu, I nak jadi apa lagi? Banyak lah. I nak jadi artist. As in, macam painter. Mm-hmm. Tapi memang kalau kita nak mencuburi bidang arts, memang susah lah nak berbincang dengan parents, kan? So, after that, I terus pergi ke college dekat UK. Masa tu, mm-hmm. I tak tahu nak buat apa. I ambil economics, apa lagi? Geography, math. Seriously? Tadi nak jadi macam ni, sekarang tiba-tiba belajar macam ni pula. Sebab masa tu kan, form 4, I was put in science side. Tapi I memang tak suka science. I suka biology saja sebab masa biology kita boleh melukis banyak kan, melukis sel. And then so I tukar pergi art side, sastra side. So I memang suka economics macam tu. Anyway, I went to university, tak tahu I nak buat apa. So I ambil management course, business management. And jadi, your question tadi, you berangan-angan nak jadi apa, it's like a million things. Selepas university, I graduated dengan business degree. And then I got a job dekat KL. I had a job offer untuk kerja di corporate. And masa tu, it's consulting for environment. Sebab I memang suka environment lah. Memang suka conservation and sustainability. Jadi, I was in corporate sector dekat KL. Mm-hmm. Tahun tu 2011. 2016, you already artist, Alina. You jangan yes, lupa yes, tau, you yes. artist, ya? Yeah? Yes, yes, thanks. Masa tu 2011. And after 1.5 years, sebenarnya, I had a surgery on my foot. It's just macam like this random surgery I had. So I tak boleh jalan. So I duduk rumah saja, macam sekarang duduk rumah saja. And masa tu I was like, oh, what do I do? So I bought canvas and paint, macam canvas yang kecil saja. Mm-hmm. I didn't paint for years. And I wasn't very good at it, tapi I memang enjoy sangat. So I just painted. And then some of my colleagues rakan kerja masa tu, they asked me to paint some work for them. Masa tu I charge like RM50, RM80, buat yang besar-besar. Okay, RM50, RM80 tu tahun bila, okay? Saja nak tanya. 2013. 2013 dulu lukisan tu RM50 ya. 2021 RM50,000. Okay, standby. Guys, yeah, talking about hopefully. The arts. Alina, I have to potong your cakap. I'm so sorry sebab korang kena pergi dekat alinamurang.com/art. That's where you guys gonna see all her lukisan. Ada katalog eh, boleh beli. Aku dah macam promoter dah. But your drawing is so good. Subhanallah, hebatnya. You upah orang lain kan lukis. Apa dia? You upah orang lain lukis kan sebenarnya. Yeah, I memang nak jadi painter, pelukis macam tu. I tak ingat pun nak jadi seorang musician tau. Ah, iyalah, betul-betul. I memang tak ingat. Tak sangka. Okay, yeah. Random question. Lukisan-lukisan yang you lukis ni kan, especially when I suka the apa macam macam portrait. Figure portrait, okay? Is this your relative, your nenek ke, your family yeah. members ke? Semuanya my grand aunties. Kebanyakan mereka yang I belajar lagu. I belajar lagu dari mereka. Jadi, I kena
duduk dengan mereka macam satu minggu, satu hari atau satu malam, and then they will sing. Tapi bila kita belajar lagu kan, bukan macam nak pergi music class, it's just one hour in, one hour out, macam tu. Kita kena pergi, duduk, minum, makan, and berborak. Lalu, kalau mereka mau, they will teach me a song. Kalau tak mau, I have to come back tomorrow night, macam tu. So, oh. I have very close relationship dengan mereka. Mereka bercerita tentang lagu tu, mereka cerita tentang their, macam their boyfriends last time yang mereka berlagu dengan, macam tu. So, I have very close relationship with them. And they're so loving, they're so kind, they're so loving, they're so gentle. Jadi, I rasa macam, I just want to paint them sebab they're so beautiful. There you go, Masya Allah. That's the beauty. Even I pun ada inek I sendiri. Betul tak sebut inek? Oh, inek. Yeah, inek orang Ipan punya kan? Inek kita orang Ipan. Yeah. Sebab brother-in-law kita, aku mesti brother-in-law I kalau tengok ni mesti macam, oh my god, dia cakap lagi. Oh my god, my cousin-cousin yang tengok kat Sarawak tu semua macam, alamak. I memang, the moment my sister kahwin dengan Iban, I terus mengaku I Melayu Iban. I tak kira. Padahal yang kahwin adik I. Macam aku tak kira, I pun nak juga Melayu Iban. Woohoo! Tapi you pandai cakap Iban kah? That's the thing. You know, I have my inek. Inek hanya cakap Iban, tapi dia cakap Melayu sikit-sikit. Tapi macam the first word dia kalau nampak I macam, ha, cucu nombor satu. That make me happy already. Oh, so sweet. Kan? Yeah, itulah. That's when I say macam they're so sweet, they're so loving macam tu, kan? Okay, kebetulan kawan-kawan, Lina, kita ada soalan lah. Sebelum I baca soalan, I need to share this komen-komen daripada kawan-kawan dekat sini. Oh my god, kacaknya Alina. Alina bangun tidur pun cantik kacak tau. Christopher Joyce Sylvester, painting with Master Uncle Matthew. Wow. Okay. Drawing inspire your music or music inspire your drawing? Ahmad Bobby, soalan tidak pernah mengecewakan. There you go. Drawing inspired my music or music inspired my drawing? I think sometimes mungkin bukan macam one inspired the other. Dia macam I ada satu cerita ataupun satu emosi. Dan dari tu, I buat drawing ataupun I buat painting. Ataupun I buat dua-dua dia. Tapi dia bukan macam music dengan painting. Macam tu. Yeah. Starts right. From story. Dia macam, it will go with the flow, I guess, kan? Yeah. Just go with the flow. Macam nak nyanyi. Macam, apa dia? Tiba-tiba macam nak nyanyi, dah terbayang dah lukisan apa nak buat. Tengah melukis, terbayang muzik dah apa nak produce. Yeah. Ataupun sometimes macam I beberapa bulan I tak akan melukis langsung macam tu. Yeah. Okay. Kejap lagi I akan tanya you soalan. Apa you buat bila you bosan? Dan apa I buat bila I bosan? Okay. Dan apa yang you akan buat kalau I macam I culik you, I campak you dalam hutan selama 10 hari. What are the activity that gonna happen? Okay, tunggu sekejap, sabar sebab I'm gonna call Kimi again. I hope Kimi is still here sebab Kimi is our entertainer of the day. Kimi, di manakah anda? Kimi Saha. Okay, sebab Kimi nak perform satu lagi lagu sebab selalunya Baskers of the Evening akan perform last. But special. Alina nak nyanyi kan hari ni? Boleh? Yeah, sekarang? Sabar. Bagi diorang tunggu dulu. Oh, at the end. At the end, of course. Boleh, let boleh, them boleh. Read. Biar diorang macam geram.
Sebab kita bagi peluang kepada Kini perform untuk second song. While waiting, kita ada Firdaus reminiscing Alina's music at Publica. The first time jumpa Alina perform, awesome gila. There you go, the comment. Hi Kimi. Hi Kimi. Hi. Okay, macam awal-awal tadi, kalau korang terlepas, boleh tengok habis live nanti. Kimi dah perform lagu Menyemarakkan Malaysia dengan lagu Setia. But kali ini, untuk performance kedua, I dah cakap dengan Kimi, Kimi nak perform lagu apa? Perform. Nak, ini nak menonjolkan identiti Kimi Saha. Okay, boleh-boleh. Kita perform lagu daripada Peter Pan. Okay, Hans. Nice. Terus melangkah, lupakanmu. Lelah hati, perhatikan sikapmu. Jalan pikiran membuatku ragu. Tak mungkin ini tetap bertahan. Perlahan hati merasa mengganggu. Ku cuba untuk terus menjauh. Perlahan mimpi terasa belenggu. Ku cuba untuk lanjutkan itu. Engkau bukanlah segalaku, bukan tempat tuh hentikan langkahku. Usai sudah semua berlalu, biar hujan menghapus jejakmu. Terus melangkah, melupakanmu. Belah hati, perhatikan sikapmu. Jalan pikiran membuatku ragu. Tak mungkin ini tetap bertahan. Perlahan mimpi terasa mengganggu. Ku cuba untuk terus menjauh. Perlahan hati ku rasa belenggu. Ku cuba untuk lanjutkan itu. Engkau bukanlah segalaku, bukan tempat tuh hentikan langkahku. Usai sudah semua berlalu, biar hujan menghapus jejakmu. Engkau bukanlah segalaku, bukan tempat tuh hentikan langkahku. Usai sudah semua berlalu, biar hujan menghapus jejakmu. Yeay. Awesome. Kimi Saha, terima kasih. Korang boleh follow Kimi Saha dekat Instagram. Kimi, don't stop singing, don't stop performing. Terima kasih kerana menghiburkan kami petang-petang ni. Sama-sama. Terima kasih jemput saya, Kak. Terima kasih. Jangan serik tau dengan kita orang. Tak apa, tak. Okay, bye. Jaga diri. Bye-bye. Jaga diri. Bye-bye, Lina. Okay, best. There you go, guys. Itu dia our buskers of the evening. Kita every week, kita ada buskers, Alina. Sebab kan diorang nak perform kat luar, kan? So, kita macam, you know what? Let's share things. Yeah, share love, share the space, share the music to everyone. Yeah. Okay, so sekejap. Nice. Okay. Alina, kita ada Min Yasmin all the way from KK Sabah. Bawa orang Sabah sudah ni. Min Yasmin. Min Yasmin is our Malaysian singer yang sangat besar namanya di Philippines. Ni adalah antara artis-artis yang membawa nama Malaysia di luar negara. Thank you Min. Okay, salam kat abang. Thank you Min. There you go. Ramai juga yang tak sabar-sabar sebenarnya nak tengok performance daripada Alina. Belum lagi. Not to worry guys. If you guys baru join artis masuk bilik, we have Alina Murang dengan banyak dia punya apa tu lah? Apa kat belakang tu? Can you tell us apa yang kat belakang tu? Boleh. Sape satu. This is my baby Sape yang kecil.
Oh, baby sapi. Ha, kecil. Oh, babynya. Betul lah. Dia kecil. Ini I lukis sendiri. Oh, love. Okay, then, lagi. Kat belakang tu, lagi. Okay, sibuk. Ini satu topi. Oh, ini, my friend tu lah. I pakai ni macam, alamak, I punya tu tinggal dekat Shalaf. So, I hanya ada ni je. Aduh. Okay, kita pakai, Okay, maintain. Okay, sekejap. Okay. Cantik. Boleh ambil gambar kawan-kawan yang susah-susah ambil gambar kita orang. Ini kita panggil Raong. Raong. Di ladang. Okay. Ya. Yep. Dan yang ni, tali dah putus. Tapi yang ni merupakan satu ukulele dari Tahiti. Tahiti? Yes. With art tune. Tali dah putus. Ha? Ya. Yeah. Main sikit. Dia macam bunyi rongat lah. Okay, ready? We can do this, Moana. Oh my god. This is so fun. Ada yang ni is from dari Galicia in Spain. Mereka main macam ni. Macam mana main ni? Macam ni. Oh, something like that. There you go. Mereka memang main. There you go. Sebagai alat music. This is my dying plant. Oh my god. I also got plant dalam tapuai. Ah, Farah Fauzana letak plant dalam tapuai je. Boleh lah. Betul-betul lah, kita dah boleh kawan lah. Kita dah boleh kawan. Yeah. Okay. Lepas ni memang saya tak malu lah. What else do you have there? Yang ni satu gunung berapi dari Italy. Gunung berapi Vesuvius. Is tempat kampung nenek saya. Ah, belah your mom? Belah mom, yeah. Belah mom. Ah, okay. And you draw that? No. Tak. Dibeli sana. Mana tahu kokot lah sebab Alina kan serba boleh. Again guys, Alina is like serba boleh, menyanyi boleh, main sapi boleh, main gitar boleh, saxophone boleh. Berlakon? Berlakon tak lah. Tak, I macam I tak ada poker face, you know, you can just see me. Eh, you boleh jadi adik-beradik Maya Karin tau. Ha. Ada orang bagi tahu saya. Ha. Yeah. You? Maybe if it needs like evil twin sister, macam tu, mungkin boleh. Farah boleh direct? Boleh. Pandailah I buat nanti. Ah, there you go. Okay, talking about direct, I akan buat direct satu filem. You kena colik dan you kena campak dalam hutan. You jangan buat-buat lupa soalan I tadi. Oh, yeah. I sendiri kah? Yeah, you sorang-sorang. You think you can survive? The first thing I'm gonna do, Farah, is I'm gonna cry. Oh my god, you are so real, exactly. Good. Beat it. I'm gonna cry. Sebab itu, buat apa? Buat, cuba apa ni? Cuba cari jalan lah, ikut sungai, and cuba cari kampung macam tu saja. That's my survival. Good. Oh my god, love. I suka your first answer. Okay, first answer is been real. Nangis. Dua tu cari sungai. Ha. Itu antara salah satu survival skill ataupun survival kit yang kita perlu tahu kalau kita tersesat dalam hutan, kita kena cari anak sungai dulu. Ya, yeah, ataupun kalau Kak Farah culik kamu and then campak dekat hutan, that's your survival skill. Okay,
Yeah, kalau you guys check Alina Murang punya Instagram ataupun social media, or in fact her website alinamurang.com, yeah, she's into orang kata into environment jugalah, you know. Banyak juga aktiviti NGO. Any special NGO that you join ataupun you collaborate dengan diorang? Yeah, kita kan collaborate bulan Oktober depan dengan satu charity, dan charity ni memang low profile sangat, tapi they've been around for a long time, dan dia merupakan satu charity which was started by teachers dekat Sarawak, dan mereka support teacher training untuk orang Penan dekat kampung-kampung di Sarawak. Jadi jadi ibu-ibu Penan boleh mengajar anak mereka sendiri, dan juga untuk memberi peluang anak-anak Penan untuk pergi ke sekolah, sebab the situation dekat Sarawak, dekat tempat pedalaman tu memang susah nak pergi sekolah. Due to the demographic dan juga keadaan struktur jalan tu, that's one of the reason lah. Yeah. Okay, ada kawan kita tanya, M. Nur tanya, Alina ni asal mana? Asal Sarawak, dik. Ha, perempuan Malaysia asal Sarawak, dia Dayak Dayak Kelabit. Betul ke? Ah, betul. Apa beza bahasa Dayak Kelabit dengan Iban dan juga standard bahasa Sarawak? Is there any huge difference or? Memang different, but seperti apa? Seperti memang different. Okay, lah. Okay, huh? Beza kan eh? Bahasa Sarawak dengan bahasa Kelabit eh, boleh tak? Okay. Contoh macam saya nak makan, kalau bahasa Sarawak? I'm not sure. Bahasa Sarawak, kami something. I don't know, guys, help me. Kami, guys, kalau bahasa Sarawak kami nak makan macam mana? Tolong. Kami nak makan, dan ni pula aku nak terus macam kami lapar. Okay, contoh kami lapar. Kalau dalam bahasa Kelabit, kami mau makan, kata Klim Smart. Okay. What is it? Kamek makan. Mok makan. Kalau dalam bahasa Kelabit, weh lat kuman. Le. Weh. Lat. Lat. Kuman. Kuman. Memang beza kan? Okay. I tanya, I bagi satu lagi phrase. Kawan-kawan yang kat sini tolong bagi tahu dalam bahasa Sarawak. Nanti Alina bagi dalam bahasa Kelabit. Okay. Saya rindu awak. You know, COVID, everybody is missing each other, kan? Saya rindu awak. Dalam bahasa Sarawak macam mana? I love you very, very much. Bukan. Dalam bahasa Sarawak. Ya, bahasa Sarawak. Saya rindu awak dalam bahasa Sarawak sebab Dan bahasa Nogoi Sembilan dan pandai. Dalam bahasa Kelabit, saya rindu awak apa? Saya rasa apa? Tak ada. Sebab tak dalam bahasa Kelabit, kita tak ada macam rindu. Mungkin ada, tapi jarang. Tidak ada macam perkataan untuk cinta, untuk terima kasih, untuk hello, untuk goodbye. Kita tak ada. Okay, yeah. Jumpa lagi. Oh, pandai-pandai aku je. Jumpa lagi. Okay, dalam bahasa Kelabit, petelur beruk. Petelur? Beruk. Aku beruk, Moham Bika. Beruk dia macam again. See you again. Beruk macam haru. Macam it's something like that. Macam apa dia, the akar dia sama. Faham. Yeah, tapi sebagai satu bahasa memang berbeza. Macam if you understand bahasa Sarawak ataupun bahasa Iban, memang tak boleh faham bahasa Kelabit. Yeah. That's the beauty, guys. Again, I macam bersemangat hari ni dengan Nila dari Malaysia lah, sebab dengan Alina lah. I nak beritahu the beauty about being Malaysian. Lots of, apa orang kata, pelbagai bangsa, agama, and then lots of language, kan? Lots of food, lots of love. Oh, lots of love. Exactly. Okay, which part in Malaysia, kecuali Sarawak, because I tell you memang suka kat Sarawak, which part of Malaysia yang you paling suka pergi? Yang I paling suka pergi, Sabah. Hey! I love Sabah. Memang
memang cantik and I love the people there. Tapi I belum pergi ke seluruh Malaysia lagi. Macam belum sampai dekat Perlis ataupun Terengganu. Pernah sampai tapi tak pernah macam, you know, stay there lama-lama. Jadi there's still many places dekat Semenanjung sini yang I belum pergi. Johor juga I belum explore. Tak, nanti you campak me dekat hutan. I promise. Now kita dah declare we are sisters, okay? You the Kelabis, I the Melayu Iban. We sisters, I will never campak you anymore. Okay, ambil ikrar. Okay, there you go. Please come to Johor. Saya orang Sabah. Itulah, kalau cakap Sabah, saya pandai. Saya kalau macam kalau orang datang Sabah, saya mesti terus tukar cakap Sabah dan saya macam orang Kadazan. Nanti orang tanya, kau tu orang Sabah ke Fafau? Ya, saya orang Sabah. Saya judul. Kalau bahasa Iban, Farah faham ke bahasa Iban? Kalau dengar? Kalau diorang dah borak lama-lama, macam my brother-in-law still celebrate Christmas. Kita orang selalu excited nak tunggu Christmas. Lepas tu nanti diorang macam gathering kan. Sukalah dengar. It was like 2 years back kan. Nanti my sister dengan my brother-in-law akan balik Sarawak. Kita orang sibuk tengok kat video macam, alah, I want to follow. Next year I'm gonna come. Next year COVID. Thanks. This year COVID pun. Okay, we're like really heading to the end. Alina, maybe you want to share to everyone more about orang kata, sebab tadi saya nampak ada juga yang nak belajar sape ni kan. Ada juga yang macam bagilah, bukalah kelas dekat new student. I saw that just now. We want to learn too. Macam gitu. Are you the right person? Because kita nak masuk kelas Cikgu Alina. Kalau you ada sape, mungkin you can just drop me a message first. Yeah. Kalau I tak mampu untuk mengajar you, then I will let you know who else can teach you. Cuk, random question. I tahu harga gitar kapok ada yang standard RM50, ada standard RM100 gitar kapok. Tapi sape range of the price? Sekarang ni yang macam for beginners about maybe 500. So agak mahal lah kalau beginner kan. Macam kalau gitar kapok memang untuk cuba, it's easy to kawan. Tapi yang standard is RM1,000. Yang ada apa ni, I'll show you. Yang got electrification macam ni. And then yang ada electrification, it'll be 1,000 to 2,000 macam tu, depends. And then kalau yang tak ada pickup, it can be standard lah, mungkin 800. Yeah, wow. Tapi ada yang macam beginner sape, dia kecil sikit, mungkin macam baby sape tu. I lupa sudah. Mungkin 400 yang baby sape tu, tapi kalau nak belajar, kalau you belajar pakai baby sape and then you want to go to standard sape, agak susah. Tapi you can buy medium size sape. Bitter Caffeine share kat sini kerana standard sape tidak ada. Dia tak ada standard sape, standard size tu tak ada. Dia punya size yang berbeza-beza sikit, so harga pun berbeza-beza. Kimi Saha, the guy who just performed with us just now, Alina, dia nak belajar. Yeah. Should belajar. Tapi if you want online class, you memang kena ada sape sendirilah, kan? Yeah. Faham. Okay. Tapi if you guys nak beli beginner sape yang paling affordable, I always suggest dari Halan Hashim, Hallan. Dia yang dulu frontman untuk Sarah Borneo. So sekarang ni dia buat sape untuk beginners and dia pun ada kelas juga. I think his sape is the best for beginners. Love. And FYI, Kialina ada dekat 9 collection of sape. Ke 10? Ke lebih? How do you know all these things about me? Girl, I told you I'm your fan. Come on. Kau tidak percaya kan saya fan kau ni? Saya orang Sabah. Walaupun saya seorang Sabah, saya boleh
saya boleh terhubung kau di Sarawak tu, walaupun kau di KL sekarang, saya boleh terhubung kau di sana. Ya, yeah, I ada macam 9 sampai kah, tapi not all of them are working. I need to membaiki dia. Itulah tu. Tak apa, tak apa. We wish, hopefully everything settle down lepas ni. Everybody change to phase 3, back to normal insyaAllah. Semua orang pun dah dapat dose. Guys, please get your dose as soon as possible. Yes, please, so we can all be free. Yep, yep, there you go. Yes, I believe semua orang tak sabar sebenarnya. Guys, tekan love dulu. Tekan love, tekan love. Type Alina Mora. Sebab Alina akan perform lagu yang terakhir untuk anda semua sebenarnya dengan artis Masuk Bilik. Minggu depan, kita akan bersama dengan seorang guru, seorang yang akan membuatkan Malaysia happy. Kita bagi hint dulu, so kena tunggu. So yes, Alina, you want to say something to your friends, fans, students? Yeah. Future students, je. What do I want to say? I want to say thank you. Terima kasih banyak-banyak sebab you're here today with us. And don't forget to always support your local artists, your local businesses. And I want to say thank you to Farah juga for having me today and Farah's wonderful team. Macam tu, and everybody just be apa ni, be gentle, be kind to each other sebab everybody's going through their own problems and things right now. And sabar saja. We'll get there guys. Yes, love, love, love. There you go, guys. This is the beauty about our Malaysian. At the end of the day, positivity. Okay, tadi sekali lagi, kita ada Kimi Saha yang telah perform our evening of the performer, evening of Buskers of the Evening. And hari ini, kita ada Alina Murang. Alina, jangan serik dengan saya, okay? InsyaAllah kita jumpa face to face, okay? Yes, we will. Remember, we gonna go travel Semenanjung, Sabah, Sarawak sama-sama and no campak-campak hutan. I will remember, Farah. And last but not least, guys, go and get these Sky songs. Okay, check out dekat Alina Murang punya Instagram ataupun social media or platform alinamurang.com. And kita akan akhiri Artis Masuk Bilik malam petang ini bersama dengan Alina Murang. Kami hiburkan anda. Thank you, Alina. Silakan. Thank you, Farah. Thank you, guys. Cantik. Banyak, weh. Excited. Okay, kenapa tiba-tiba dia tak ada suara? Alamak. Guys, dengar suara Alina tak? Okay, tak apa. Bagi Alina set up dulu. Tiba-tiba I tak dengar suara you, Alina. I risau. Hello? Alina, jangan kenapa tak suara. Guys, dengar tak suara Alina? Kawan-kawan, dengar tak suara Alina? Tolong kata dengar. I love you guys too. Terima kasih kerana menonton. Alamak, tak dengar. Alina. No. Where's Alina? I cannot hear you, Alina. Okay, Alina, say hi. Kata hello, Fafau. Say hello, Fafau. Oh, alamak. Dugaan. Mungkin sebab kita nak buka puasa ni. Okay, tak apa. Alina, you can hear me? You cannot hear me? Okay, you keluar. You keluar, then you come back. Okay. Bagus sih bahasa isyarat. Okay, then you come back, okay? You go out first. Okay. Then you go, guys. Kita kena gunakan bahasa isyarat. Okay, keluar. Kita kadang-kadang bila keadaan kritikal macam ni, kita kena menggunakan bahasa ataupun apa sahaja. Keluar. Keluar. Okay? You can hear me, guys? You guys can hear me or not? Tekan love. We're gonna ask for Alina Murang again.
tadi kita mungkin ada masalah teknikal. Biasalah Mi Yasmi, kita gunakan bahasa Sarawak, bahasa Sabah, bahasa Negeri Sembilan, bahasa isyarat, segala bahasa. Alina! Yes! Hi. See, you and we are sisters. Cik, nampak sisters level sekarang. We think we can read our mind. Okay. Jom, sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, Alina Morang. Thank you. Can you hear? Alina Orang, saya Farfuzana. See kita berjumpa lagi. Bye guys.